Sekali lagi penyokong-penyokong kumpulan Confuse. Okey, di mana mereka akan menyanyikan ataupun menyampaikan lagu yang bertajuk Jangan Ku Dijaling-Jaling. Lagu daripada Mawar Sinar, bukan eh? Okey, maka dengan itu, marilah sama-sama kita saksikan persembahan daripada kumpulan Confuse. Halo, assalamualaikum, selamat malam semua. Perlombaan okey kah? Okey kah? Okey lah, di sini saya ingin beritahu hari ini kami akan membuat dua buah lagu ciptaan sendiri, hasil ciptaan bassis kami Effendi Ahmad. Okey, boleh panggil dia Effendi ya. Okey lah, rasanya pun kawan-kawan pun ready sudah kali kan. Okey lah, tanpa membuang masa, semoga semua anda terhibur. Terima kasih.
Oke lah Bang An, oke lah betul. Tuh ya. Oke, seterusnya lagu kedua kami ciptaan Asep, ciptaan bisnis kami juga sendiri, bertajuk Nostalgia. Rasanya kita teruskan secara. Oke, terimalah Nostalgia. Lagu relax sedikit, kita santai-santai sedikit, oke? Okay? Oh,
Ya, terima kasih kumpulan Confused.